Pambangga. Oh, slow mo pula dala. Bili. Abi, ano kita talaga man yun? Mula lang. Ako, dala. Dala lagi dala. Nak ke mana tu dia nyampe? Mau balik kampung. Selamat Hari Raya, bye-bye. Nak ke mana tu? Balik kampung. Di kampung ni apa? Balik seorang ya. Ni apa? Naik apa? Naik bas. Bye-bye. Bye-bye. Eh, kampung ni apa? Belakang. Okey. Selamat Raya Belakang. Kasih molek dah. Biar selamat siapa Belakang. Okey, selamat Raya Belakang. Okey, selamat Raya. Selamat Raya. Balik dengan kapal-kapal, bos. Ini mana tiket? Come right around them. Come around them. Okey dah. Ini satu tiket, bos. Okey, beres-beres. Selamat jalan. Yang itu kaca pramugari itu, dah. Oh, jalan itu beres. Tengok saja. Okey. Okey, selamat gaya. Selamat gaya. Selamat gaya. Mana tu? Selamat Hari Raya! Approximately 10 hours later. Eh, apa ni? Palambang! Sampan tu! Mana balik ke kapal ke mana? Cuaca panas. Hello! Hello! Ya! Dah lepak tu? Dah lepak lah ni. Berapa jam dah berubah ni? Lecer dah. Lecer dah ni. Hello! Ya! Cuaca panas. Saya bocor eh. Aduh, nak mana saya kan ni. Aduh, habislah. Buah no pun dah ni. Hatinya kembang, hatinya kembang. Sudah cepat saya. Nak bahaya di mana, bos? Tak boleh pergi London ya, bos. Tak boleh jalan jam. Tidak cepat. Pula. So, macam mana pun nak raya kat mana, bos? Alamak, rosak tu ada. Mana tu? Dekat tu jadi kada balik kampung. Oh, mana kaki tengok? Allah, patah dah tu. Okey, sabarlah, sabar. Okey, gini lah. Main naik kereta saya. Cik atas belakang nak balik ke kampung. Okey. Jom. Perjalanan jauh tak kurasa karena hatiku melonjak sama ingin berjumpa sanak saudara yang selalu bermain di mata. Nun menghijau gunung ladang dan rimba, langit nan tinggi bertambah birunya. Deru angin turut sama berlagu, semuanya bagaikan turut gembira. Kami warga Petra ingin mengucapkan selamat